Kerajaan Madani ketika ini sedang berperang dengan rasuah dan penyelewengan. Untuk itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan beliau sedia isytihar harta pada bila-bila masa sebagai contoh yang baik kepada rakyat. Mustahil, saudara. Dalam keadaan kita semak hampir setiap kontrak. Dulu, ada saja bocornya. Ada saja hilang dananya. Negara mana boleh mampu maju kalau tiap kali ada tiris, dan tirisnya bukan sedikit, ratus-ratus juta, bilion-bilion ringgit. Pemimpin-pemimpin kalau jadi Perdana Menteri, jadi Menteri Kewangan, mesti miliki ratus juta, ada yang berbilion ringgit. Kadang-kadang bila kita suruh isytihar harta, marah, dendam. Apa dendam? Kalau kamu tidak salah, apa takut isytihar harta? Saya kalau esok minta isytihar harta sekali lagi, saya isytihar. Datuk Seri Anwar berucap merasmikan Majlis Pecah Tanah Projek Pembinaan Kompleks Sekolah Menengah Integrasi Sains Tahfiz di Ibu Negara. Beliau menegaskan setiap pemimpin seharusnya memberi contoh yang baik kepada rakyat bagi mengangkat darjat Islam dalam negara serta tata kelola yang cekap dan pantas. Sebagai pemimpin negara, beliau mahu gejala rasuah dan penyelewengan dihapuskan demi pembangunan Malaysia yang lebih baik.